dia straight macam tu. Jangan menyengit. Kalau menyengit kau pegang rombak. Boleh kat sana. Terima kasih. Pegang kau pergi. Bola ni je. Ha. Sebab nanti kalau apa-apa kami nampak kan. Pulau tu bahaya sikit sebab dia berau ombak. Yalah, selarat. Hello. Hello. Tak apa sih jatuh hek.
Itulah. Okay, terima kasih. Cakap uncle, terima kasih. Okay, lagi cakap.